Okay, what's up guys? Welcome back to my channel. So hari ni kita ada job sikit, job tepi orang panggil. Kita ada model kereta Myvi G3, iaitu Myvi RS. Lalu belakang Volkswagen. So tujuan untuk hari ni kita nak pasang spring yang kita baru beli daripada Ftuned Racing. Okay, ini owner kereta. Dengan muka gembira. Membuka. Gembira tu. Ubatlah sikit. Ubat sikit lah, bagi ada self reward. Myvi G3 ni kita orang biasa dengar komplain tentang exhaust belah kiri dia memang selalu ada masalah suspension. Exhaust selalu bocor. And kita orang decide untuk tukar sekali exhaust. Memang selalu belah kiri je bocor. Tukar original balik belah kiri bocor. Tukar original balik belah kiri bocor. Apa punya kereta pun saya tak tahu lah pada. Dan ini KYB RS Ultra Performance Absorber. So dipartnerkan dengan mana ada shop Ftuned tak? Ada. Kita ada shop Ftuned. Mantap kali pasangan combining antara Ftuned dan juga KYB RS. Kita boleh start? Buat je ni. Boleh. So apa yang perlu buat sekarang, buka je tayar 44 dulu. And then baru kita proses tukar spring dan exhaust depan. Belakang punya exhaust elok lagi kot. So let's go. Okay, untuk proses yang kedua lepas buka tayar depan, apa kena buka? Boleh nut ni, boleh nut 2, stabilizing link punya screw, and belah atas 1 dan 2. Okay, mari kita hentam yang ni dulu. Untuk penggunaan spana, coupling 10, coupling 12, spana 17, box 17. Okey, itu saja. Dan kita akan lakukan proses pembukaan. So, kita buka belakang ni. Dan kita buka lagi satu ni. Keluarkan. Okey, dia dah free. Sekarang kita buat belah atas pula. Belah atas apa perlukan 12. So kat sini kita buka sini je. Longgar. Dapat masuk sikit, dapat cilok, dapat curi. Terus kita tak nak buka banyak barang. Okay, dapat silap buka. Ni cabut keluar. Okay, buka pelan-pelan. Yeay. Boleh nampak dekat sini dia ada macam cecair minyak sikit. Itu maknanya dia dah bocor lah. Selalu belah kiri yang aku cakap selalu bocor tu. Inilah dia. Inilah most hebat yang merosakkan pengguna-pengguna Myvi G3. And the most important thing, korang perlu ada benda ni, iaitu untuk clamp spring. Kalau tak ada benda ni, korang buat kerja yang sia-sia untuk tukar spring exhaust. Okay. Kalau korang tak ada benda ni, makan najis lah korang nak buka spring. Untuk penggunaan clamp spring, korang perlukan 19 dan 17 panjang. Masuk kat sini. Masuk je bawah dan atas. Balance. Ini kita pakai balik. Ni pun pakai balik. Exhaust spring kita buang. Kita pakai yang baru. Spring cover, exhaust mounting, exhaust boot. Itu semua pakai balik. Cepat Aziz, thumbnail. Post untuk thumbnail. Bukan dua. Bukan exhaust. Okey, so ini cuba untuk belakang, dia besar sikit berbanding dengan depan. Dia kecil tapi tinggi.
Ni untuk depan, ni untuk belakang. Okay, kita ambil balik. Rubuh kat belah atas. Ni mantap Pak Abu. Dah siap. Tu, dah masuk belah bawah-bawah. Kita nak pergi balik menyelam di belah atas. Okey. Masukkan skru yang kita buka tadi. Untuk yang belah atas kita ketat last kali untuk apa? Kita pasang dulu belah bawah. Masuk sini. Lepas tu kita ketat lah belah atas ni balik. Kat sini dia ada klip ni. Apa kena pandai-pandai lah ambil. Tempat dia kat sini. Ni tempat dia. Apa just cap. Masuk balik wire. And dah. So wire tak bergerak. Tak kena tayar. Tak putus. Selamat. Dan sedap dibawa. Okey, itu dah siap untuk proses depan. Aku tunjuk sebelah je. Sebelah proses sama. Dah try buat belakang pula. Belakang mudah je, tak payah buka absorber. Buka satu skru. Satu skru je. Biasanya belah belakang korang boleh pasang dua belah serentak lah. Lebih senang. Kalau korang dapat kotak, korang jangan buang. Sebab ada benda yang berguna kita boleh guna dengan kotak. Buka kotak. Buka dia. Tada! Kita boleh buat tilam. Okey, untuk absorber belakang korang hanya boleh buka satu skru saja. Mana skru sini, absorber belah bawah dan belah sana. Belah bawah juga absorber. Dua tu je. Lepas tu korang boleh naik, turun pasang spring. Okey, korang jet tahan kat sini. Kalau nanti korang buka absorber dia tak ada arm ni jatuh. Okey. Okey, op. Okey, member rojok. Cabut. Perlahan-perlahan turun sampai spring boleh keluar je. Op. Okey. Keluar spring. Keluar spring. Spring baru. Nasib baik lah, ini ada pembantu. Tahu tak aku bawa seorang sampai je gila babi daripada. Spring baras. Sini. Okey, bila dah masuk slot dia, perlahan-perlahan kasih jet. Lepas dah masuk, korang masukkan balik skru. Sorry sebab aku cakap macam ni sebab aku dah penat tau. Lepaskan jet, lepas korang dah masuk skru ni, korang lepaskan jet, korang boleh keluarkan jet. Sebab macam menyemak je dekat sini. Siap belakang. Siap. Belakang lah. Belakang senang. Okey, sekarang kita sudah siap. Dan nanti korang akan tengok macam hasilnya lepas ni. So the moment of truth, kita akan turunkan kereta ni. Kita tengok macam mana perbezaan. Tapi tu aku lupa nak rakam sebelum tadi. Siap kereta dah terus-terus jet sampai tadi. Aduh mai. So yelah, apa boleh tengok. Sebelum ni memang tinggi lah. Tinggi orang kata standard abah punya tinggi. Lepas pasang spring ni, apa kita tengok, tinggi dia jadi macam ni. Mesti sematnya. Oh hitam lah.
Lawut sikit lah. Lawut lah. Di sini lawut sikit. Lawut sikit. Lawut ni gila. Okey tu 2 jari kot. Lagi hang jalan lagi. Tak sense pun. Aku tak tahu. Selalu lepas berjalan baru dia akan rendah lagi sikit. Tapi belakang tu nampak tinggi apa. Tapi belakang yang mati. Split spot memang macam tu pada. Okey, macam korang boleh nampak belakang, depan. Okey, sebelum ni aku tahu kereta member aku ni memang tinggi lah. Kiranya bahagian depan ni dia sama je dengan atas. Tapi atas dia ada close sikit lah. Dia ada rapat sikit tu okey lah tu pada. So berbaloi aku beli spring ni RM400 je. Spring saja lah. So pandai-pandai apa. Nak pakai standard ke, nak pakai KYP RS ke. And jumpa lagi. Assalamualaikum. Dan aku memang minta maaf sangat lah. Aku tak dapat nak tunjukkan macam mana kereta sebelum dan selepas. Sebab tadi sampai-sampai panas cor, terjit je, dah lambat orang kata. Korang tengok je lah Myvi standard. Korang tengok je lah Myvi standard macam tu. Sebelum ni pakai spring standard. Macam tu lah tinggi dia. Hampa macam tak ada mata je. Macam cerita net.